Tersebutlah kisah seorang pahlawan dahulu kala di sebuah negeri termasyhur Singapura. Orangnya gagah, disegani dan dikenali ramai. Dialah Badang. Badang merupakan seorang hamba kepada seorang tuan tanah di Singapura yang kaya raya. Badang merupakan seorang hamba yang rajin dan jujur. Badang juga menjalankan apa sahaja tugas dan kerja yang disuruh oleh tuannya. Pada suatu hari, tuannya menyuruh Badang membersihkan kawasan hutan yang agak luas untuk dijadikan rumah. Setiap hari Badang akan pergi ke hutan untuk membersihkan kawasan hutan itu. Suatu hari, Badang pulang awal dari hutan kerana dia bercadang untuk menahan luka di sebatang tebing sungai berdekatan dengan tempat tinggalnya. Ikan yang ditangkap bolehlah dijadikan lauk untuk hari esoknya. Keesokan harinya, Badang singgah di sungai untuk melihat hasil tangkapannya. Namun, betapa kecewanya hati Badang apabila melihat lukanya kosong, tanpa ada seekor ikan pun yang dapat ditangkap. Dalam kekecewaannya itu, Badang melihat ada tulang-tulang ikan dan sisa-sisa ikan bertaburan di sekitar kawasan dia menahan lukanya itu. Hal ini membuatkan Badang berasa hairan. Ini pasti ikan-ikan hasil tangkapanku. Tapi siapakah yang memakan ikan-ikan mentah ini? Bisik Badang di dalam hatinya dengan penuh curiga. Namun, Badang tidak berputus asa. Badang membersihkan lukanya dan memasang kembali lukanya di tempat yang sama. Kemudian, dia menuju ke tempat kerja di kawasan hutan yang ingin dibersihkan itu. Keesokan harinya, Badang singgah sekali lagi di tebing sungai untuk memeriksa lukanya. Malangnya, keadaan yang sama berulang di mana ikan-ikannya dicuri sekali lagi. Tulang-tulang ikan dan sisik-sisik ikan bertaburan di sekitar tebing sungai itu. Badang merasa sangat marah. Mesti ada sesuatu yang memakan ikan-ikan aku ini. Akan ku intai supaya aku tahu siapa yang mencuri ikan-ikanku. Marah Badang di dalam hati. Badang pun memasang kembali lukanya. Keesokan harinya, awal-awal pagi lagi Badang sudah sampai ke tebing sungai untuk mengintip siapakah yang mencuri ikan-ikannya. Di sebalik semak, Badang melihat seekor lembaga yang menyeramkan sedang memakan ikan-ikannya. Lembaga itu sangat hodoh, bermata merah, berjanggut dan rambut yang panjang. Ini mesti hantu air, kata Badang di dalam hatinya. Dengan amarahnya, Badang mengambil parang dan terus menyerang hantu air itu. Badang merentap janggut hantu air itu sekuat-kuat hatinya dan mengacu parang pada hantu air itu. "Aku bunuh engkau! Aku bunuh engkau!" kata Badang dengan marahnya. Hantu air itu berasa ketakutan melihat kesungguhan Badang untuk membunuhnya. "Jangan bunuh aku! Jangan bunuh aku!" rayu hantu air itu. Hantu air cuba membuat tawaran untuk memberikan apa sahaja yang diminta Badang sekiranya Badang tidak membunuhnya. "Kalau engkau tidak membunuhku, akan kutunaikan segala permintaanmu," kata hantu air itu. Badang berfikir sejenak, namun tangannya masih tidak melepaskan janggut hantu air itu. "Kalau begitu, bolehkah engkau jadikan aku gagah perkasa?" tanya Badang. "Boleh, sudah pasti boleh. Tapi dengan satu syarat. Tuan hamba perlu memakan muntah hamba. Setelah tuan hamba makan muntah hamba, tuan hamba akan jadi gagah perkasa," kata hantu air. "Baiklah, kalau begitu, muntahkan sekarang dan aku akan makan," kata Badang. Maka muntahlah hantu air itu dengan banyaknya dan makanlah Badang akan muntah hantu air itu tanpa melepaskan lagi janggut hantu air itu. Selesai makan muntah hantu air itu, Badang terus menguji kekuatannya dengan mencabut pokok-pokok di sisi-sisinya. Pokok-pokok besar itu tercabut dengan mudahnya berserta dengan akarnya.
Badang merasa kagum dengan kekuatannya dan melepaskan janggut hantu air itu. Badang terus menuju ke tempat kerjanya untuk membersihkan hutan seperti yang diarah oleh tuannya. Kerja-kerja Badang menjadi mudah apabila dia dapat membersihkan semua kawasan hutan itu dalam masa sehari sahaja. Sedangkan kebiasaannya, ianya memakan masa berminggu-minggu. Setelah dilihat oleh tuannya, maka tuannya berasa hairan dan bertanya, "Siapakah yang membersihkan kawasan hutan ini? Hutan ini sangat luas. Bagaimana tuan hamba boleh membersihkannya dalam masa sehari sahaja?" tanya tuannya. Badang pun menceritakan semua kejadiannya bersama hantu air itu. Tuannya berasa sangat gembira dan terus memerdekakan Badang daripada menjadi hambanya. Berita kegagahan dan kemasyhuran Badang tersebar ke seluruh pelosok negeri Singapura, sehinggakan Badang dilantik menjadi salah seorang hulu balang istana oleh Raja Temasek, Seri Rana Wirakerma. Di suatu hari nan indah, Badang telah dititahkan untuk mendapatkan ulam pucuk kuras buat Raja Seri Rana Wirakerma. Ketika ingin mendapatkan ulam pucuk kuras inilah berlakunya peristiwa bongkah batu terbelah akibat terhempap oleh kepala Badang. Kepala Badang tidak mengalami apa-apa kecederaan, maka tempat itu digelar Batu Belah. Kisah kegagahan Badang semakin tersebar dari mulut ke mulut sehinggalah sampai ke pengetahuan Raja Benua Keling, dan baginda telah menitahkan Nadi Bijaya Pikrama untuk mengadu kekuatan dengan Badang. Namun malangnya Nadi Bijaya Pikrama telah dikalahkan oleh Badang dengan mudahnya. Ketika inilah berlakunya peristiwa mengangkat bongkah batu untuk menentukan siapakah yang lebih kuat. Batu yang diangkat Badang dan dilontarkan ke sungai itulah yang dinamakan Tanjung Singapura. Seterusnya, Raja Pelak pula menghantar pahlawannya Benderang untuk mengadu kekuatan dengan Badang. Namun, pertandingan itu dibatalkan atas saranan Benderang kerana Benderang khawatir akan kalah setelah menguji sendiri kekuatan Badang. Pembatalan pertandingan itu disenangi oleh kedua-dua belah pihak. Telah sekian lamanya, Badang pun meninggal dunia dan dikebumikan di sebuah tempat bernama Buru. Berita kematiannya sampai ke pengetahuan Raja Benua Keling, dan baginda mengirimkan sebuah batu nisan khas untuk Badang sebagai menghormati kemasyhurannya.